kamera depan ya dulu ya. Iya. Warna apa gini? Kamera depan li. Kamera depan li. Kinone. Bawang kira kan? Karwa main deh. Karwa main bawang. Karwa main al. Ini malam mang. Binatang anjing borok. Patroli eh. Game nang. Patroli. Angkenta. Are kane kar be arna wal mari. Game are kane kar be. Ne wal mari. Wal mari. Ne wal wa. Anjur kar. Tan mar. Au ibule bu yor hom gido. Boy. Li prim lo kunu yeru. Kali ini kan apa kaya? Kaya. Guna. Kaya. Kaya. Bawina no lo lo koi. Anjing ko. Jelengan tak bilang kalau pun enggak apa. Bilang apa uno ir bilang kalau. Titi tiga nomor ada kau memang. Kena me, ini juga. Mak aku buat mana kau tu? Ruang, dia panggil hara. Bisa ni perut orang lagi. Ini ada siapa dok? Rambut babi. Kena. Ini ada siapa dok? Rambut palsu. Pakio. Ini ada siapa dok? Fuck you! Ini nombor pun kah jawa? Ah ini nak lumbur lembu. Ir pilang kah iba? Ite na mayar igun, ite na mayar igun tu mana tu? Jangan. Jadi mana tu? Tidak minyak nak kiri. Kui ga. Helem. Aku lewat dong kopi aro, nunggu lo. Hehehe.
Hato amal mau. Ui. Makandai! Habis dari lu pulang jadi. Mundi kamu eh, tuan kini lagi ramu di gue unang. Bu, bu, eh, nak pergi? Bu, bu, bu. Patiron dia orang nak kyo. Tar. Mami bola. Kayak, udah rumah kandi, dia kuning, dia kuning, dumbol, kayak kemakam. Nah, oke, dia.